So make it in this channel. So apa khabar anda semua? Hopefully anda dalam keadaan sihat sejahtera. Sebab hari ni kita nak masak satu menu yang bukan untuk tuntunan bagi masyarakat Muslim. Sebab hari ni kita nak buat menu non halal ya. Sebab ada saya punya followers yang bertanya kenapa masak menu-menu yang berasaskan pork ya. Dan ada yang bertanya kenapa menggunakan bahasa Malaysia. Okey, saya nak bagi tahu sebenarnya bahasa Malaysia ni untuk semua orang. Semua bangsa di Malaysia menggunakan bahasa Malaysia dan juga bahasa Inggeris sebagai bahasa perantaraan. Sebagai contoh, kalau orang Cina nak cakap dengan orang India tak tahu cakap bahasa Inggeris, mereka akan menggunakan bahasa Melayu. Jadi menggunakan bahasa Melayu dan bahasa Inggeris untuk supaya boleh ditonton untuk masyarakat di Malaysia, Indonesia, Singapura dan juga seantero dunia. So hari ni kita nak masak rendang rendang ni berasal daripada negara Indonesia, iaitu dinamakan sebagai rendang kalio. Tetapi rendang tu memang asalnya daripada negara Indonesia. Dan kita masakkan dia dengan babi ataupun kita masakkan dia dengan pork ya. Dan bagi orang Kristian semua tahu babi ni banyak khasiat dia. Mungkin ada certain agama yang tak makan babi, mungkin mereka tidak mengetahui khasiat babi ya. Kenapalah babi tu yang you nak bencikan, sedangkan babi banyak membantu manusia dan banyak memberikan khasiat kepada tubuh badan manusia ya. Especially sekarang ni yang musim-musim coronavirus ni, saya dengar vaksin coronavirus yang AstraZeneca tu kan, itu pun daripada enzim babi yang disuntik ke dalam tubuh badan seluruh manusia dekat dunia ya. Jadi betul lah agama Kristian kata babi tu banyak khasiat bukan makanan yang masuk kat mulut kita yang menentukan haram atau halal, tetapi benda yang keluar daripada mulut kita. Okey, sebagai orang Kristian, okey. Itu benda yang biasa kita cakap ya. Kita bukan nak cerita pasal agama, kebenaran agama, tapi saya sebagai orang Kristian, saya beriman kepada agama Kristian dan saya percaya apa yang dikatakan tentang agama Kristian, okey. Okey, saya tak boleh nak cakap panjang-panjang, ni pun dah cakap panjang, takut melalut pula. Video ni saya syuting ketika sekarang ni tahun baru Cina hari yang pertama. Jadi saya nak masak cepat-cepat. Saya nak tukar menu dengan kawan-kawan saya yang menyambut Chinese New Year pada hari ni. Jadi tanpa membuang masa, bila dah tahu kita nak masak apa pada hari ni, so apa lagi, kita siapkan bahan dan kita preparing dan kita masakkan dia pada hari ni. Okay? Look at this, one is the main ingredient, bahan-bahan yang kita perlukan pada hari ni. This one adalah kita punya pork belly kita daging pork belly yang bahagian perut dah. Ini bahagian tulang rusuknya dah dibuang Saya dah buang tulang dia. So yang ni siap dengan dia punya kulit dia sekali lah. So this one is a half kilo, setengah kilo. Ya, dan ini adalah daging pork yang tanpa kulit yang tenderloin punya. So kita nak masak apa pada hari ni? So today we want to make a rendang kalio babi ataupun pork kalio rendang, my version Portu Jawa. So now let we check the ingredient, bahan-bahan dia, okay? Is a 1 kilo, 1 kg, 1 kilo daging babi, pork meat. Saya campurkan yang bahagian pork belly yang ada dia punya kulit dia, juga daging yang tenderloin untuk kita buatkan rendang kita pada hari ini. This one around 5 or 6 pieces of dry red pepper lada kering dalam 5-6 batang yang telah kita gunting, buangkan biji dia. Seedless, and kita soak in the hot water kita rendamkan sampai dia soft and tender, okay. And this one adalah onion and garlic, bawang putih. Kita perlukan santan. Hari ni saya menggunakan santan kara 1 box satu box cukup untuk kita punya rendang kita This is a coconut milk 1 box, okay. And this one is a plum sugar ataupun gula jawa secukupnya mengikut tahap kemanisan. Untuk cita rasa anda kena pandai estimate sendiri Saya bagi 2 ketul kat sini lah. And 1 tablespoon of fennel powder and 1 tablespoon of cumin powder Serbuk jintan manis 1 sudu, serbuk jintan hitam pun 1 sudu juga, okay. And this one is our kerisik ataupun coconut toast paste ataupun kerisik dalam setengah cakwan Ini masih keras lagi sebab saya beli yang dah ready made Kalau nak lagi sedap, you buat kerisik yang asli, yang original, yang masih segar yang bukannya yang beli kat kedai tapi kat Kuala Lumpur tak larang nak buat kerisik, kita beli yang dah ready made, okay. And this one adalah kemiri ataupun buah keras ataupun candle nut secukupnya, okay. Half tablespoon of turmeric powder sebut kunyit dalam setengah sudu makan And this one kita punya galanggal ataupun lengkuas 1 inci. And this one kita punya ginger halia pun dalam 1 inci. Kita punya serai pun 2 batang untuk aroma kita letakkan kaffir leaf ataupun daun limau purut secukupnya. This one is optional tapi saya suka ada bau daun limau purut
And this one is a turmeric leaf ataupun daun kunyit. Satu helai ni cukup okay. Ni saya nak makankan dia dengan pulut kuning ya. Kalau makan rendang kalio ni makan dengan pulut kuning memang sedap So saya tak payah tunjukkan kita buat pulut kuning ni. You can check in my previous video to make pulut kuning. Itu versi yang halal dengan ayam ayam kalio, rendang ayam kalio. So ini saya buat menggunakan rendang kalio babi So itu saja. So now like we cook, mari kita masakkan dia okay. This one is a pressure cook, kita punya pressure cook. Sebab saya suka buat rendang ni, kita rebuskan sekejap kita pressure cookkan sekejap daging ni. Bagi kulit tu dia agak soft and tender, okay. Kita masukkan daging pork kita, ya. Ini bahagian bawah. So, kita masukkan. So ini adalah kita punya garlic kita ya, bawang putih dengan kulit-kulit dia sekali masukkan untuk aroma, untuk hilangkan bau dia dengan dia punya biji garlic ni, dengan bawang putih ni kita potongkan dua je macam tu. Dan ini adalah kaffir leaf ataupun daun limau purut untuk aroma dia. Ini dia salt and MSG garam dan sedikit MSG untuk kita rebuskan dia, meresap dia punya rasa dia terus, okay. And we pressure cookkan dia, kita rebuskan dia around 10 minit dalam 10 atau 15 minit okay. Preparing our grounded ingredient, bahan-bahan yang harus kita kisarkan. Itu punya lada kering kita, our dry red pepper kita masukkan semua. And this one is our candle nut ataupun kemiri atau buah keras. And this one is a fennel and cumin powder, serbuk jintan manis dan jintan hitam, tanggal and ginger, halia dan juga lengkuas. And this one adalah kita punya serai ataupun lemongrass, ya. And this one adalah onion and garlic, bawang dan bawang putih. And this one adalah turmeric powder, serbuk kunyit. So now we blend it together, kita kisarkan dia halus, okay. So now kita tengok kita punya yellow glutinous rice kita, pulut kuning kita. Okay, so now kita tengok, nampak ni. Now look at this. Kita punya pork kita yang telah kita pressure cook dia dah soft and tender dia dah lembut macam ni dia punya kulit dia ni. So kita dah boleh jadikan dia rendang Dia punya bahagian isi je nampak ni pun dah masak. So now kita kena keluarkan dia. Dan kita potong-potongkan dia sebab ni dia masih panas lagi. Sepatutnya kena tunggu dia sejuk, tapi saya nak cepat nak shooting kan. Jadi kita potong-potongkan dia, okay. Okay. Ni kita dah potongkan semua. Ni dah ini sekilo daging yang telah kita rebuskan sekejap. So bila rebus macam ni, dia rebuskan sekejap je sebab daging babi dia cepat empuk So sekarang kita dah ready untuk kita siapkan kita punya rendang kita, okay. So sekarang kita preheat this oil, kita panaskan minyak. Dan kita tumiskan bahan-bahan yang telah kita grounded bahan-bahan yang telah kita blend, telah kita kisar. Kita tumiskan, okay. Okay, we mixing well, kita adukkan merata. Ya, tumiskan sampai dia terbit bau, sampai dia terbit aroma ya. Sampai naik minyak lah orang kata okay. Supaya kita punya rendang kita ni bau dia harum Terbit dia punya minyak, dah terbit bau ni aroma dia memang sedap sangat Nampak tu dia dah terbit minyak minyak dia dah keluar, dia dah kering, dah super dry macam ni ya. Now we add in this one is a coconut toast paste ataupun kita punya kerisik kita Masukkan semua, kita kacaukan ya, bagi sebati. Together with the plum sugar ataupun gula jawa masukkan satu dulu nanti kita rasa kalau kurang manis nanti tambah lagi satu okay. So look at this, nampak dia dah sebati kita punya paste kita aroma dia memang dah sedap sangat aroma dia dah naik. Masukkan air sikit masukkan air sikit we mixing well, kita adukkan merata, okay. Kita masukkan daging pork kita yang telah kita rebus daging babi kita yang telah kita rebus tu kita masukkan, okay. And now we mixing well, kita adukkan merata, okay. Bagi dia kering bagi dia super dry, bagi dia meresap dekat kita punya daging pork kita, okay. Kita gaulkan supaya dia meresap dan dia sebati, okay. Saya suka potongkan kita punya daun limau purut dulu kita punya kaffir leaf kita potongkan dulu, okay. Like this, okay. Dan saya suka terus masukkan juga dengan coconut milk kita punya santan kita masukkan dan kita kacau, kita godek kalau pakai santan kara ni dia pekat sikit jadi biar dia sampai keluar minyak dia sendiri okay. So kita gaulkan merata supaya santan ni kita renehkan, kita masak dengan api yang kecil supaya dia keluar minyak sampai dia keluar minyak, sampai dia agak kering okay. Ini kita punya gula jawa kita potongkan bagi separuh lagi saya rasa dia kurang manis sikit je lah, tak mau terlampau manis pula, okay.
And we cover up, kita tutupkan dia. Ya, dengan api yang kecil, kita renehkan dia sampai dia terbit minyak, sampai dia agak kering. Mostly around 1 hour, dalam 1 jam macam tu. 40 minit ke 50 minit macam tu. Okay, nanti kita come back. We come back after dia dah terbit minyak, okay? Okay, y'all. So now this one is after 45 minutes. Selepas 45 minit, ya, tengok dia dah keluar, dia dah agak kering. Ya, kuah dia dah pekat, dah terbit minyak. Dah super dry like this. Dah jadi dah rendang kita, ya. Okay. Kita masukkan salt dan juga MSG. Saya hari ini gunakan MSG. Kita letakkan garam dan MSG. Kalau tak letakkan MSG pun tak apa. Cuma saya nak lagi kick hari ini, jadi saya letakkan MSG. Okay. So now kita guntingkan turmeric leaf, daun kunyit kita potongkan untuk aroma dia. Okay. Dan kita adukkan merata, okay? Now we cover up, kita tutupkan lagi. Dan kita renehkan lagi, kita stewkan lagi around 15 minit, 15 minit lagi. Jadikan dia 1 jam, 1 hours, okay? We come back after 15 minit, okay? Okay, y'all, so now after 15 minutes, selepas 15 minit lagi, so kita tengok. Kita punya rendang kita dah masak, dah super dry nampak tu. Dia kering, super dry, alright. So kita tengok dia punya bahagian kulit dia pun dah lembut, nampak tu. Ya, nampak ni dia punya bahagian kulit dia, dah soft and tender, senang kita cocokkan pakai garpu pun dia tembus, ya. Dan kita cari daging memang lembut lah, sebab dia daging tenderloin, so dia memang dah lembut, Dia memang dah lembut macam ni, daging tenderloin babi ni. So now ready to be served, kita akan hidangkan dia. So hari ni saya makankan dia dengan pulut kuning, okay? Y'all, tada! So ini dia kita punya rendang kalio pork ataupun rendang kalio babi, my version pork to Jawa, or in English they call kalio pork rendang, my version pork to Jawa. So dimakan dengan kita punya pulut kuning kita makan dengan pulut kuning dan juga rendang kalio babi, okay? So now I zoom it for you, okay? Bless, O Lord, this food to my use and us to this service, and keep me ever mindful of the needs of others. In Jesus' name, Amen. For this and all I am about to receive, make me truly grateful, Lord. Through Christ, I pray. Amen. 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 Hi y'all, so look at this. Nampak ni kita punya rendang kalio babi ataupun babi masak rendang kalio. Kalio pork rendang, my version pork to Jawa, dimakan dengan kita punya pulut kuning kita. So tanpa membuang masa, marilah kita rasa kita punya pork rendang, rendang babi ni. Cuba makan semua. So amazing. Enak. God stole so. Memang sedap you all. Bagi mereka yang tak pernah tahu masak rendang kalio ni, dia sama seperti kita masak rendang ayam juga, rendang ayam kalio, tapi kita gantikan dengan babi. Dan babi ni perlu kita pressure cookkan dia supaya dia punya kulit dia ni soft and tender. Kalau tak nanti dia keras terkejut. Jadi kita makankan dia dengan kalau macam daging batang pinang ni, kita tak perlu nak pressure cookkan dia lah, sebab dia dah soft and tender kan. Okay. So kita makankan dia dengan kita punya pulut kuning kita. Okay. Cuba makan semua. Wow. Wow. It's so amazing. Dia punya rasa dekat situ. So dia punya texture, dia punya daging dia soft and tender sebab kita menggunakan daging tenderloin. Dimakan lagi dengan kita punya pulut kuning ni, memang sedap sangat. Memang confirm terasa sedap sangat. So kepada anda semua, kena cuba kat rumah. Kalau tak cuba tak tahu.
So bagi anda masyarakat sini yang tak pernah makan pulut kuning ni, biasanya kalau masa bulan-bulan Ramadan bazar Ramadan banyak jual pulut kuning ni. You beli je pulut kuning ni, you buat you punya rendang pork ni. Sebab kat kedai tak jual tau, hanya you kena buat sendiri. Ini kalau jual ni compare aku sebab memang sedap. Saya suka ada rasa dia punya kulit dia sini. Sebab kulit dia soft and tender, nampak ni. Wow. Tak tertakut. Mertua lewat, jangan diusik. Mak mertua lalu kat belakang. Tak nampak betapa sedap, khusyuk makan dan teramat sedap. Ni tak cukup ni. Nak lagi Yang penting dia punya kuah rendang kalio ni sedap ya. Dia punya kerisik dia cukup. Santan tu pakai santan kara, sebab santan kara tu dia pekat sikit So kalau kita masak, make sure kena at least kurang-kurangnya 1 jam lah 1 jam supaya dia dapat kering, meresap, dia punya aroma dia dapat sebati dengan kita punya daging ni. Memang sedap Kalau kurang daripada 1 jam, biasanya rendang ni semakin lama you masak, dia semakin sedap tau. Ya, tapi kalau you masak dia sekejap-sekejap, dia kurang kick Jadi memang jadi, tapi dia kurang kick. Takut dia cepat basi. Wow. Amazing. So, bagaimana dengan resepi saya pada hari ini? Ni nanti rendang ni akan sampailah ke rumah-rumah kawan-kawan saya yang terdekat saudara mara yang makan. Ada mereka yang tak makan pork Yang tak makan pork memang kita tak hantar lah dengan pulut kuning ni. Untung tak yang jadi sahabat anda, saudara mara yang terdekat Saya makan sikit je, lepas tu hantar rumah orang. Demi kerana anda semua untuk penonton-penonton dekat channel saya, okay? So, sampai berjumpa di lain masa, di lain menu, di lain resepi. Salam sayang daripada saya, Alexis Muhammad Isa, untuk anda semua. Cuba jangan tak cuba satu resepi yang amat sedap, okay? Bye!